Hari ni Ira nak tunjuk macam mana nak slowkan volume sensor ataupun safety tone dekat all Nusagan. Mula-mula korang pergi dekat vehicle, lepas tu cari sound, lepas tu pergi ke safety tone. Kat sini korang boleh pilih sama ada nak low, medium ataupun high. So kita tukar kepada low. Sekarang bunyi pun dah slow. So kalau korang berminat dengan kereta all Nusagan ni, jangan lupa isi blue filter kat bawah. Bye!